Okay, trip kita kali ni kita akan explore di United Kingdom. Dekat Oxford ni banyak lokasi-lokasi Harry Potter. I don't think you're gonna last 10 minutes in this tournament. Ni area yang paling famous lah, nama dia Arlington Row. Assalamualaikum dan hi. After 2 years, I'm back to do what I do best. That is to explore the world. Cuba teka dekat mana ni sekarang? Cuba teka kat mana ni? Dekat mana? Tu dia. Tu dia. Tu dia. Tower Bridge. Kita berada di London sekarang. Okay, trip kita kali ni kita akan explore di United Kingdom, di England dan juga ke Scotland. So, daripada London akan pergi sampai ke Scotland, Edinburgh, Glasgow dan patah balik. Dan akan singgah ke mana tempat-tempat yang menarik lah. Sebenarnya sekarang ni bukan masa yang sesuai lah untuk travel dekat London ni. Sebab kes COVID naik balik Sekarang ada varian Omicron pula. Aduh, kecoh betul ni. COVID ni tak habis-habis kacau hidup kita kan. Tapi Alhamdulillah rezeki peluang untuk pergi ke sini ada sekarang. Kita akan explore lah. Dan telah pun masuk musim winter, iaitu Christmas, tak lama lagi. Petang waktu Christmas pun saya akan berada di sini lah. So memang akan ada banyak Christmas tree. Tapi itulah, kes COVID naik balik dan kita kena berjaga-jagalah di United Kingdom ni. Kalau kat London ni kena naik tube underground lah. Agak pening jugalah dia punya train punya map ni. Tapi bila dah biasa nanti semua okey. So itulah dia. Okay, jumpa esok. Okay, hari ini kita berada di Oxford. So, perjalanan daripada London ke Oxford tak berapa jauh sangat lah, dalam sejam, sejam setengah, bergantung mana lah dekat London. Oxford ialah universiti terlama di UK sejak abad ke-11 lagi. Dekat Oxford ni memang tempat Harry Potter jugalah. Banyak lokasi-lokasi Harry Potter, padang dia, library dia, dining hall. My father and I have a bet, you see. I don't think you're going to last 10 minutes in this tournament. The stone has been destroyed. My friend Nicholas and I have had a little chat. Welcome to Hogwarts. Dia punya tayangan. Tayangan jatuh. So ada shooting kan? Ni kita nak ke Oxford. Castle eh? Oxford Castle. 4 mile. 7 minit jalan. Okay, kita sudah sampai ke Oxford Castle. Antara castle yang terlama. Ni lah castle. The castle and prison. 1000 years of time.
saja trip kat Oxford. Tak jalan banyak tempat lah. Sebab itulah rushing juga lah. Cuma singgah-singgah tengok-tengok saja. Sebab kita kena pergi ke tempat lain pula lepas ni. Alright guys, destinasi seterusnya dekat Cotswold, Burberry. Ni ialah kampung dekat England lah, kampung lama eh. Kisah dia, asal penduduk dia orang tak nak kasih tempat ni diroboh semualah. Dan nak selamatkan tempat ni sebab kecantikan dia lah. Okay, sekarang kita akan masuk ke Arlington Row. Ini memang tempat turis spot yang ramai orang suka pergi lah. Sebab memang cantik lah, korang nampak kan sendiri, boleh tengok. Ini area yang paling famous lah, nama dia Arlington Row. Boleh nampak lah rumah-rumah kat belakang ni, memang klasik. Alright, last kali kita nak singgah ke tempat William Shakespeare birthplace. Waktu winter kan, memang cepat gelap lah, tak sempat nak singgah semua. Ni. So ni dia William Shakespeare birthplace. Oh wonder how many golden creatures are there here. How beauteous mankind is. Oh brave world that has such people